السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ درسنا بقراءة أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله فقال الله تعالى maka berkata قال الله تعالى أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. Afaman yamshi, adakah orang yamshi yang berjalan mukibban ala wajhihi, dalam keadaan terlengkup. Mukibban akan bawa begini, dia berjalan begini. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi, terlengkup mukanya, ahda, lebih mendapat petunjuk. Afaman yamshi mukibban, adakah sama orang yang berjalan mukibban, terlengkup di atas mukanya, ahda, lebih mendapat petunjuk. Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Amman ataupun amman, orang yang yamshi berjalan sawiyan, lurus, ala siratin mustaqim, jalan lurus. Allah sebut apa ni? Allah bagi sini, subhanallah, Allah bagi perumpamaan yang cukup jelas. Sebab tu Allah, sebab tu kita, kalau kita belajar balaghah, dia panggil at-tashbih at-tamsili. At-tashbih at-tamsili. Tashbih apa? Ingat tak? Tashbih, tamsili. Makna perumpamaan kita kena gambarkan. Makna apa? Kalau dalam bawah ni apa? Yunza'u min suwarin muta'addidatin. Kita ambil daripada gambaran yang banyak kita gambarkan. Tashbih apa tu? Kita sebut apa? Ingat tashbih baligh. Kemudian ada apa? Tashbih dhimni. Tashbih apa? Tashbih makhluk. Ini balaghah ni. Sebab sini Ustaz kata sini pentingnya untuk kita tengok apa, tadabbur, kita hayati makna Al-Quran ini. Makna
kita kena faham ilmu balaghah. Ilmu balaghah. Sini Allah bagikan at-tashbih tamtsili. At-tashbih tamtsili. Okey, baik dia kata la tunkirul aq'a. Perumpamaan kita apa? La tunkirul aqa'ul aq'ul karim fa inna as-sailu harbun min makanin 'ali. La, tengok tashbih tamtsili. Contoh kita bagi hari tu. Jangan kamu hairan apabila min aqa'il karim, apabila orang karim ini dia menderma, dia banyak menderma. Okey, fa inna as-sail, kerana air yang mengalir ke bawah ini dia datang dari mana? Harbun min makanin 'ali. Air sungai ini dia mengalir daripada mana? Daripada bukit, tempat tinggi. Dia gambarkan, tengok. Dia gambarkan orang yang dermawan ini, yang sentiasa membelanjakan harta ni, orang bawahnya sentiasa dapat bahagian dia. Dia samakan bagai apa? Bukit yang menurunkan air. Petani boleh tanam, orang boleh ambil air, mengalir terus. La tunkirul atal wal ibam al-karimi fa inna as-sailu harbun min makanin 'ali. Tashbih tamtsili. Dia pun ada banyak tu. Lupa kata tashbih, masalan tashbih apa? Dhimni. Inna fi wajhaka tulun. Sesungguhnya muka kau macam panjang sikit juga. Ingat tu? Wa fi wajhil kalbi tulun. Anjing pun muka dia panjang juga. Itu tak kata balaghah di sebenarnya. Jangan kamu rasa susah ilmu balaghah ya. Sebab apa kata? Balaghah ini cukup penting untuk baca Al-Quran. Senang ni kita sebut ni. أفمن يمشي مكبا على وجهه أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. مؤمن هنا. يوسف هنا. عز الدين هنا. يلا مؤمن. Okey. Kita panggil pasal ni Hafiz, tashbih tamtsili. Apa sebut? Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Sini Allah nak gambarkan, subhanallah kata. Sebab tu kau bunyi suara saja ya. Ni. Okey. Sini Allah nak gambar, sebab kita katakan seindah-indah gambaran. Kalau kita cukup jelas macam mana Allah gambarkan. Allah gambarkan sesuatu dalam Quran ni cukup jelas. Okey, ini Allah gambarkan perbezaan orang yang beriman dengan Allah, beriman dengan kitab Allah, beriman dengan sunnah Rasulullah, dengan orang yang engkar semua ni, yang hidupnya tanpa panduan Al-Quran, tanpa panduan sunnah. Okey, apa sebab apa? Ai hal man yamshi, ai hal, adakah man yamshi, orang yamshi, dia berjalan, munkissan, inkassa yankisu, munkisan inkasa, yankisu munkisan, mukibban ay munkisan, inkasa yankisu munkisan. Munkisan ni apa sini? Hal. Munkisan hal. Munkisan begini. Makna dia begini. Apa? Mana faham tak? Dia tunduk betul. Dia jalan tunduk betul. Okey. Munkisan, apa munkisan? Makna munkisan, mana inkasa ni tunduk yang sangat-sangat tunduk.
tunduk yang sangat-sangat tunduk di atas mukanya. La yara tariqahu, dia tidak melihat jalannya. Dia tunduk sampai tak nampak jalan. Okay. Fahuwa yakhbitu, fahuwa, maka dia, fa ni nak tafsir lagi. Fahul fasihah, fahul fasihah, dia nak tafsir lagi. Fahuwa, maka dia yakhbitu khabata. Yakhbitu khabata mana apa? Dia melemparkan dirinya dalam perjalanan tadi. Khabata ashwa'an, khabata ashwa'an. Khabata apa? Makna dalam keadaan ashwa'an, bi ghairi tabassurin. Dia tak tengok apa-apa. Dia berjalan buta begitu, dengan tunduk kepalanya kiri kanan tak tengok, depan dia pun tak tengok, dia jalan begitu saja. Ada ular depan dia terpijak kan? Ada kaca depan dia terpijak, dia tak peduli. Faham tu? Boleh. Makna kalau orang jalan begini, mukibban ala wajhi, terlengkup, melentang di mukanya begini. Apa dia nampak? Depan dia tu. Makna dia hanya apa? Berjalan di dunia ini hanya ikut apa? Hawa nafsunya, kata hatinya. Dia tak sedar bahaya yang sedang menunggu di depannya, bahaya di sebelah kirinya, bahaya di kanannya. Dia berjalan begitu. Faham tak? Sebab dia berjalan dalam hidup ini tanpa panduan yang jelas. Okey. Khabata ashwa'. Perumpamaan disebut masalul a'ma. Masalul apa tu? Mithlu bukan sini masal. Mithlul a'ma, seperti orang buta. Mithlul a'ma, seperti orang buta. Alladhi, yang yata'atharu, terjatuh. Orang buta berjalan tanpa dipimpin. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi, orang yang berjalan mukibban ala wajhi ay munkisan ala ra'sahu, seperti apa? Seperti orang yang buta yang berjalan tanpa orang pimpin dia. Mithlul a'ma, seperti orang buta. Alladhi yata'atharu, yang yata'athar, terjatuh. Kulla sa'atin, setiap detik, sekejap terjatuh. Berjalan, nah, terlanggar batang kayu, jatuh. Bangun lagi berjalan, terlanggar tin Milo, terjatuh. Berjalan, terpijak lopak, terjatuh lagi. Sebab tak nampak apa. Fayakhirru, maka dia terlentang, dia jatuh apa? Tersembam. Fayakhirru, maka dia jatuh tersembam. Liwajhihi, di atas mukanya, jatuh tersembam. Ini saya kata apa? Dia tashbih tamsili, ay yuntaza'u min suwarin muta'addidatin. Kita kena gambarkan tashbih tamsili. Makna orang berjalan tunduk, dia berjalan, depan dia pun dia tak nampak, kiri dia pun tak nampak, kanan dia pun tak nampak. Dia berjalan saja ikut hati dia. Maknanya mungkin depan dia terpijak ulat senduk, pijak kaki dia. Mungkin depan dia ada kereta limpas, langgar dia. Faham tak? Mungkin di sebelah kirinya ada apa? Ada motosikal datang, langgar dia. Dia jalan saja. Makna dia tak sedar untuk apa dia berjalan, ke arah mana perjalanannya, untuk apa dia berjalan, apa yang apa? Hakikat perjalanan ni, dia semua tak tahu. Faham betul? Itu Allah gambarkan. Okey. Hal hada, adakah hada ini, orang ini yang Allah gambarkan ini? Hal hada, adakah ini orang? Okey. Ahda, lebih mendapat petunjuk. Ini orang dapat petunjuk kan? Amman yamshi,
Amman yamshi, ataupun orang yang yamshi muntasiba. Muntasiba, mana muntasiba? Sini hal ya. Intasaba yantasibu, fa huwa muntasibun. Muntasibun, tegak. Al-qamati, qamah, batang tubuhnya. Dia berjalan tegak. Dia berjalan begini. Dia nampak depan, dia sedar kirinya, dia sedar ke kanan dia. Dia nampak apa di depan dia. Dia sedar. Okey, ada kereta limpas, berhenti. Okey. Ada ular, berhenti dulu. Pergi lari dulu. Ataupun pukul. Ada kaca, kasih lari, jalan. Okey. Amman yamshi muntasibal qamati yara tariqahu, dia melihat jalannya. Wala yata'assaru, dan dia tidak yata'assar, terjatuh. Fi khutwatihi, dalam langkah-langkahnya. Makna dia melangkah kehidupan dia dunia ini dengan langkah penuh keyakinan. Langkah penuh keyakinan. Fahuwa la yata'athar fi khutwatihi, dalam langkah-langkahnya. Makna orang berjalan, makna itulah langkah, mana perjalanan hidup orang beriman dalam hidupnya. Dia melangkah kehidupan ini dengan penuh keyakinan. Dia tidak ada kerisauannya. Sebab apa saja di depannya dia nampak semua. Kalau begini, kalau ular, ambil kayu halau. Dia nampak. Kalau ular limpas depan perjalanannya, ambil kayu, pukul. Kalau ular lidi mah biar lari. Kalau tiba-tiba kereta limpas, berhenti dulu. Bagi limpas, baru kita teruskan perjalanan. Faham tak? Makna dia hidup ini dengan penuh yakin, tenang. Dia nampak apa perlu dia buat dalam kehidupan. Dia tak tercelaru, dia tak terkeliru. Dia tidak ada kecelaruan dalam hidupnya. Tak ada kecelaruan hidupnya. Li'annahu, karena sesungguhnya dia. Li'annahu, karena sesungguhnya dia yasiru, berjalan ala tariqin, atas jalan bayinin, yang jelas, wadihin, yang nyata, jelas. Sebab Allah bagi perjalanan hidup yang perlu kita hadapi di dunia ini. Apa? Perjalanan hidup apa? Di dunia ini berapa lama? Lebih kurang purutanya umru ummati ma baina sittina wa sab'in. Dia tahu sudah langkah-langkah dia perlu melangkah dalam hidup ini. Perjalanan hidup ini dia melangkah dalam puratanya. Lebih kurang saja. Dalam puratanya dia perlu langkah hidup ini dalam masa 60 hingga 70 tahun. Ada sampai, ada limpas, ada tak sampai langsung. Okey. Jadi dia melangkah kehidupan ini penuh keyakinan. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiya. Dia berjalan, dia sedar. Oh, ini kalau begini, oh begini. Limpas ular, berhenti dulu. Ada kayu, ambil kayu. Okey. Dia berjalan. Gajah melimpas, jangan nyalakan lampu. Tutup, kasih mati lampu. Sebab apa? Nanti gajah mengamuk. Babi melimpas, pecut lagi. Babi lagi, cepat lari lagi. Okey. Ada kaca, kasih lari. Okey. Lori limpas, berhenti dulu. Trafik trafik light merah, berhenti dulu. Hijau, jalan. Dia jelas nak buat apa. Waktu mana dia perlu berhenti, waktu mana dia perlu berjalan. Inilah Allah gambarkan perjalanan hidup orang beriman. Awal lagi dia tahu jarak perjalanan hidupku ini lebih kurang 60 hingga 70. Okey, kalau umur dia sekarang 50, tak lama lagi perjalananku nak sampai sudah. 50, 10 tahun lagi. Kalau 60, bila-bila masa sudah nak sampai ni. Tunggu masa saja nak sampai sudah. Dia tak risau sebab dia melihat hidup ni
Apa? Sebab terus sebut. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Qul hadhihi sabili. Katakanlah wahai Muhammad. Katakanlah wahai Muhammad. Hadhihi sabili. Inilah jalanku. Ad'u ila Allah ala basirah. Aku seru, aku ajak kamu semua ikut perjalananku ini. Marilah kita hidup, kita berjalan dalam kehidupan ini seperti mana aku berjalan. Qul hadihi sabili ad'u ila Allah. Aku seru kamu semua balik pada Allah. Ala basirah. Mana basirah? Keyakinan jelas semua. Jelas kita. Kalau berlaku begini, oh begini. Kalau berlaku begini, begini. Tiba-tiba dalam kehidupan kita berlaku sesuatu. Okey. Sebab apa? Quran jelas. Hadis je jelas. Macam Ustaz sebut itu. Kita tak perlu. Okey. Tiba-tiba macam mana ni? Aku pening ya. Aku pening ya Ustaz. Ulama ni kata begini. Ulama ni kata begini. Ini kata haram, ini kata halal, ini kata sunnah, ini bid'ah. Sedangkan mereka semua ulama. Okey. Mereka pada semua ulama. Rasul sebut tak akan berlaku begini? Rasul sebut. Innahu man ya'ish minkum fasayakhtilafan kathira. Innahu sesungguhnya man ya'ish minkum. Sesiapa yang hidup minkum min ba'di selepas aku ini fasayakhtilafan kathira. Dia akan melihat perbalahan pada umat ini yang amat sangat kathiran, banyak sangat. Politik mereka berbalah. Politik Pakatan Harapannya, Pakatan Nasionalnya. Agama mereka berbalah. Dengan Wahabinya, dengan Syiahnya, dengan Asyairahnya. Al-Sunnah. Okey. Perubatan pun mereka berbalah. Ada kata vaksin ini perlu untuk antibody. Ada kata tak, vaksin ni tak perlu. Dia bahkan dia akan merosakkan antibody badan kita sendiri. Sebab Allah telah sediakan lengkap sel darah putih kita sebagai antibody untuk menghadapi semua penyakit yang ada di muka bumi ini. Kerana Allah ciptakan hidup kita di atas muka bumi, bukan di Pluto. Allah telah ciptakan. Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan. Dia menciptakan bumi ini mudah untuk kamu hidup. Makna apa yang ada di bumi ini, badan kamu mampu hadapinya. Mampu. Jadi walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami telah ciptakan manusia sebaik-baik kejadian lengkap. Mata di depan, luar pun kita nampak lengkap sudah. Apa lagi dalam? Lengkap. Okey, ada anti vaksin, ada pro dan taksub vaksin. Bergaduh. Kadang-kadang dalam keluarga pun bergaduh sebab vaksin saja. Sebab vaksin saja dalam keluarga pun bergaduh. Dulu bergaduh dalam keluarga sebab apa? Ada sampai left group. Ada sampai left group keluarga, left group sebab apa? Sebab tak setuju keluarga dia anti vaksin. Dia taksub vaksin. Ataupun keluarga dia taksub vaksin, dia anti vaksin. Biarlah left buat sakit hati aku saja. Dulu keluarga dia dia semangat Wahabi. Keluarga dia tak setuju. Mana kau pandai kata bid'ah? Bertekar-tekar left group keluarga. Left lah group keluarga. Innahu man ya'ish minkum min ba'di fasayakhtilafan kathira. Kamu akan melihat percanggahan pendapat, perbalahan, persekitaan kathiran yang sangat banyak. Yang sangat banyak. Jadi apa pasal buat? Tengok, Rasulullah telah bagi panduan perjalanan yang cukup jelas dalam hidup kita. Kalau kamu nampak begitu berlaku persisian, subhanallah,
wa tarakal ummata. Anta ya Rasulullah taraktal ummata 'ala al-mahajjati al-bayda lailuha kanahariha. Engkau wahai Rasulullah benar-benar meninggalkan umat ini di atas apa? Manhajil bayda, manhaj cara hidup yang putih, berseri-seri, cerah. Lailuha kanariya, waktu malam pun cerah seperti siang juga. Tidak apa yang terkeliru. Rasulullah tak kaedah cukup jelas. Balik pada kita nak pegang atau tidak. Balik kepada kita nak pegang atau tidak. Apa sebut? Fa'alaikum bimada? Fa'alaikum bisunnati. Wajib ke atas kamu. Fa'alaikum bisunnati, dengan sunnahku. Waktu peristiwa itu berlaku zaman aku, macam mana aku buat? Rasul sebut, kamu tiru. Kamu tiru. Kamu ikut. Okey. Tidak berlaku zaman aku. Kaedah cukup jelas. Wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdi min ba'di. Dan sunnah khulafa ar-rasyidin selepas aku. Sunnah. Zaman aku tak ada. Zaman Rasulullah tak ada wabak. Yang ada wabak apa? Wabak biasa. Wabak apa? Sebab Madinah apa? Wabak demam Madinah. Tapi bila berlaku wabak zaman siapa? Zaman Sayyidina Umar Ta'um Imwas. Sewaktu dia buah pimpinan Abu Ubaidah Al-Jarrah. Tirulah sunnah para sahabat. Sunnah Abu Umar apa? Apa diputuskan? Orang dalam negeri tadi jangan keluar. Orang luar jangan masuk. Tidak ditutup masjid. Tidak dijarakkan solat. Jelas. Orang tahu jangan keluar. Orang luar jangan masuk tahu. Kalau apa? Orang tahu, Jumat kamu buatlah, Jumat buatlah. Itu sunnah khulafah Rasyidin. Fa'alaika bisunnati. Tapi kita ni terhege-hege nak ikut sunnah apa? Itu masalah kita. Nak ikut sunnah apa? WHO. Mau berapa? 3 tahun, 2 tahun sudah ni. Tak pandai habis-habis. Tak pandai habis-habis. Sebab Ustaz tengok, wallahualam, wabak-wabak tak lepas 2 tahun. Wabak zaman dulu. Okey. Apa zaman 400 hijrah, 449 hijrah. Habis. 48, 49, 2 tahun selesai semua. Habis. Kemudian 778, 779 zaman Ibnu Katsir. Habis. Biarpun sampai peringkat kemuncaknya Ibnu Katsir kata apa? Kami solat jenazah. Kami solat jenazah di Masjid Umawi. Mangsa wabak. Bukan saja kita sekarang apa? Dimandi pun tidak, terus tanam begitu saja. Di tayamum saja tanam. Mereka bukan lagi dimandi, dimandikan, dikafankan, kemudian apa? Disolatkan di mana? Di masjid lagi. Ibnu Katsir kata kami solat di Masjid Jami', mana Jami' Umawi, sehari di kota Damsyik saja 100 mayat. Solat dalam masjid lagi. Dimandi, disempurnakan semua. Dikebumikan. Okey. Jadi kita sekarang, kita uruskan COVID pakai tayamum. Kita ikut sunnah siapa? Sunnah Khulafa Rasyidin kan? Mu'ad, dia wafat sebab wabak. Dimandikan jenazah dia tidak? Abu Ubaidah wafat sebab wabak. Dimandi tidak? Mandi? Disolatkan tidak? Solat? Jadi sekarang kita ikut sunnah siapa? Faham tak? Itu Ustaz berdoa apa? Berdoa Ustaz, janganlah kita mati sekarang. Alamatnya apa? Kita masuk kubur, tak bersih badan kita. Tak disucikan lah badan kita. Minta Allah panjang umur. Allahumma amin. Allahumma inna. Itu doa tu. Allahumma asrif al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan. Fitnah ni. Okey, bagus. Jadi Rasulullah sebut jelas, letak ada cukuplah. Fa'alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafaur rasyidin. Jadi kita berlaku wabak, kita tak kelang kabut. Pandemik kah kau nama lah. Pandemik kah epidemik kan? Tetap kita nama apa? Dia sebut wabak saja. Istilah bahasa Arab wabak. Jadi wabak itulah. Orang dalam kawasan tak boleh keluar, orang luar jangan masuk. Faham tak? Itu saja. Ibadat tak terganggu. Rasulullah tinggalkan 2. Nibrasan dari ummah. Kaedah yang cukup jelas. Fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khabrasyim min ba'di. Abdu. Jadi kita macam mana? Orang kata begini, mufti kata begini, ini kata begini. Sebab Rasulullah pesan sudah.
dalam perjalanan kita melangkah hidup ini. Kalau kita nampak begitu, apapun, biarpun siapa dia, ulil amri kan, mufti kan, okey, addu 'alaiha bin nawajiz. Kamu gigit lah sunnahku, sunnah khulafaur rasyidin dengan gigi kamu. Gigit. Biar apa orang cakap, gigit sunnahku. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirah. Katakanlah, inilah jalanku. Aku seru kamu kepada Allah ala basirah, dengan keyakinanku, dengan ilmu pengetahuanku. Faham tak? Okey, jelas Rasulullah sebut cukup dia. Jelas addu al bijawazi. Tak, ini okey, setengah pula kan. Kita kena faham al-ijtihad la yunqad bil ijtihad. Ini yang buat sekarang ni kata jarak soft, ini ijtihad. Ijtihad ulama-ulama contemporary, ulama semasa, berdasarkan masalah menjaga nyawa. Jadi kalau ijtihad, mereka ijtihad. Okey, memang betul setengah ulama kata tak boleh, solat tetap kena dirapatkan. Okey, kita kata pendapat ada dua pendapat. Satu kata boleh jarakkan, satu kata tak boleh. Tapi ada kaedah. Ra'yul iman, okey apa? Yaqta'ul khilaf. Apabila imam ulil amri memilih satu pendapat, khilaf dia tak berlaku. Semua wajib ikut ulul amri. Faham tak? Jadi umur mereka kena jarak, kena jarak lah. Memang khilaf. Tapi dah umur mereka kena jarak, kena jarak. Orang yang cakap begitu, dia belajar kaedah fiqh apa? Tak habis. Ataupun tak belajar langsung, dengar saja. Ataupun tak belajar kaedah fiqh, dengar saja. Sebab apa? Dia kata apa? Bawah tu lagi. Apa yang maksudnya kita? Wa yunqadu ra'yul imam idza kana ra'yuhu khalafan nassan sarihan aw ijma'an aw qiyasan jaliyan. Dibatalkan pendapat imam ulul amri, biarpun ijtihad dia, sekiranya didapati ijtihad tadi yukhalifu, menyalahi nassan sarihan, nas yang jelas, nas hadis yang jelas. Apa hadis jelas? Sawu sufufakum wasuddul khalal. Rapatkan saf kamu, tutup ruang. Nas jelas. Au ijma'an, ataupun menyalahi ijma' sebelum ni. Wabak bukan kali pertama. Berapa banyak sudah wabak berlaku di dunia Islam. Pernahkah mereka jarak solat? Tak pernah. Pernahkah mereka tutup masjid? Tak pernah. Kadang-kadang dia kata tak, masjid ditutup wabak. Orang kata masjid ditutup waktu wabak itu, dia tak faham bahasa Arab. Ulama sebut hatta ta'attalat masajidu, bukan attalul masajidah. Tengok perkataan hatta, sehingga mereka sebut hatta ta'attalat masajidu, sehingga ta'attalat menjadi sunyi masjid. Sebab apa? Semua penduduk dia sakit. Siapa nak pergi masjid? Bukan attalul masjid, bukan mereka mentaktilkan, mensunyikan masjid, bukan. Hatta ta'attalat masjid, sehingga masjid menjadi sunyi. Sebab apa? Semua penduduk kampung tu semua sakit. Tak ada siapa pun boleh masjid untuk pergi azan. Hatta ta'attalat masajid. Tu bahasa kata. Siapa kata? Ada Ibnu Katsir. Boleh buka sirah dia tulis. Bukan dia kata hatta attalul masajid, bukan mereka mengosongkan masjid, tak. Hatta ta'attala. Apa beza attala dengan ta'attala? Ta'attala, belajar saraf. Ta'attala apa? Ta'attala fi'la lazim, tak perlu maf'ul bih. Attala fi'il apa? Muta'addi, perlu maf'ul bih. Attalu, mereka menyepikan masjid, mereka menutup masjid. Tapi ta'attala masjid, tertutup masjid. Sebab tertutup, sebab tak orang pergi. Sebab apa? Sebab semuanya sakit. Parah sangat wabaknya. Kita sakit 2 orang, 1000 penduduk masjid, penduduk kampung tak boleh pergi masjid. Sakit 2 orang saja, atau 4 orang, 5 orang. 5 orang kena wabak, jangan pergi masjid semua. Apa cerita ni? Boleh. Sebab tu Rasulullah tak kata fa'alaika bisunnati wa sunnatil khulafa' rasyidin mahdi min ba'di. Sebab tu qul hadhihi. Sebab tu ingat Allah tambahkan afaman yamshi mukibban ala wajhi ahda amman yamshi sawiyan ala sirat. Dia berjalan sawiyan, tegak. Dia sedar apa di sebelah kanannya, dia sedar apa di sebelah kirinya, apa yang telah lalui, apa di belakangnya. Sebab tu tiba-tiba sekarang, nanti apa? Mengapalah sekarang tiba-tiba banyak mati terkejut sekarang? Memang Rasulullah sebut.
kawanku baru saya bercerita dengan dia, dapat WhatsApp meninggal sudah. Kita tak terkejut? Setuju tak terkejut? Sebab Rasulullah sebut apa? Inna min amaratis sa'ati an takthura mautul faja'ati. Antara tanda-tanda dekatnya kita dengan kiamat apa? Kasratu, banyaknya, mautil faja'ati, mati tiba-tiba. Mati tiba-tiba, tersekat saluran jantung, terus jalan. Dulu mati lama, dia demam dulu, mula demam sikit, sakit kepala, lepas tu demam. Kemudian apa? 2-3 hari, panggil anak-anak tu, sini anak-anakku, kau buat wasiat. Aku ada ini, aku wasiat kamu begini-begini, panggil wasiat. Macam apa Allah cerita Nabi Yaqub tu. Am kuntum syuhada idha hadara Yaqub al-mauta in qali banihi ma ta'buduna min ba'di. Ada kamu hadir sewaktu Nabi Yaqub nazak surah, sakit ya. Okey, apa dia berkata pada putera-puteranya? Madza ta'buduna min ba'di? Kamu selepas aku meninggal ni, kamu semua siapa? Bagi wasiat dulu. Sekarang bukan lagi wasiat, nak ucap salam keluarga pun tak sempat, jalan sudah. La ilaha illallah, baru bercakap dia mati sudah. Inna min amaratis sa'ah, tanda dekat kiamat, kasratul mau'ul fajati. Macam tak sebutlah. Nah, hari ini 2 kematian Ustaz terima. Okay. Hari-hari kita terima kematian. Inna min amaratis sa'ah an taksura, banyaknya mautil faja'ah, mati secara tiba-tiba. Wallahu ta'ala a'lam. Wujud soal dia? Oh, yang kemarin belum lagi ni. Aina huwa? Aina hadis soal? Assalamualaikum Ustaz. Bagaimana khusus untuk jadi jutawan? Bagaimana doa 1000 dinar? Oh, khusus jadi jutawan. Okey, boleh tak boleh? Boleh lah, itu usaha kita. Kita masuk apa? Khusus untuk jadi jutawan, meniaga. Tapi biasanya jadi jutawan bukan kita jadi jutawan, bukan peserta kursus tu, penganjur kursus tu. Okey. Faham tak? Khusus untuk jadi jutawan, tapi jadi jutawan apa? Penganjur kursus, bukan pesertanya. Tak apalah, baiklah. Untuk apa? Nak belajar ilmu. Bagaimana doa 1000 dinar? Okey, kita bukan sebut doa 1000 dinar. Kita apa? Ayat 1000 dinar. Okey. Apa ayat 1000 dinar apa? Itu dinamakan, dia bukan satu ayat, 2 ayat situ. Wa man surah apa? Surah At-Talaq. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Okey. Wa man yattaqillaha yaj'al makhraja, satu ayat itu berhenti. Wa yarzuqhu min haitsu. Okey, siapa yang bertakwa pada Allah, Allah jadikan jalan keluar untuknya. Dan Allah berezeki daripada dia tak sangka-sangka. Itu dinamakan ayat 1000 dinar. Sebanyak 2 ayat. Tapi sini makna itu bukan doa situ. Itu kenyataan daripada Allah. Makna kalau kita bertakwa pada Allah, benar-benar bertawakal pada Allah, Allah dia akan beri rezeki kita pada arah kita tak duga. Dia beri rezeki kepada kita tanpa kita duga. Arah langsung kita tak duga. Rupanya rezekiku di sini. Okey, itu bukan doa ayat 1000 dinar. Assalamualaikum Ustaz, saya mau tanya bagaimana tata cara qada solat. Bagaimana tata cara okey, qada solat bagaimana? Ingat yang Rasul sebut, man nama an salatin aw nasiya falyusalliha ila dzakaraha. Man nama, siapa tertinggal solat kerana tertidur, au nasiyaha, atau dia terlupa, falyusalliha idza dzakaraha, maka dia solatlah pada ingat. Contoh, dia tertidur sebelum solat Isyak. Dia bangun jam 8 pagi. Isyak pun tidak, subuh pun tidak. Jam 8 pagi sudah. Apa perlu buat? Dia bangun, teruslah. Afdalnya apa? Afdalnya paling baik dia solat Isyak dulu qada, kemudian baru solat subuh. Sama macam waktu ada. Perbuatan dia sama macam waktu ada. Cuma apa? Siang baca pelan lah. Faham tak? Oh, ini mazhab apa? Bismillahirrahmanirrahim. Baca kuat pula. Okey. Okey. Jadi dia solat apa? Isyak pada jam 8 pagi. Okey, kemudian solat subuh. Dia ikut tertib. Tak ikut tertib tak apa?
Subuh dulu potong isyak, tak ada masalah. Sebab apa? Sebab ingat qada dan ada ini istilah fiqh. Istilah fiqh. Asal makna bahasa dia sama. Qada itu dain, adai itu dain. Aku bayar hutang, qada itu bayar, adai itu bayar. Cuma ulama bedakan. Makna ada ini suatu ibadat kita lakukan di dalam waktu yang dituntut. Qada satu ibadat kita lakukan di luar waktu dituntut. Faham? Qada puasa ada bulan Ramadan, tapi dia haid, tak ada puasa. Dia qada bila? Bulan Syawal. Baik, boleh. Okey. Assalamualaikum Ustaz, kalau kita beli siap-siap kain kafan untuk diri sendiri walaupun tak tahu bila kita meninggal, boleh ke Ustaz kita simpan saja? Apa hukumnya? Boleh. Beli siap-siap kain kafan. Makcik manis, dia beli siap-siap kain kafan dia. Nah, dia beli sudah 5 helai. Letak lagi di mana? Okey. Ini baju dia kan, baju kurung dia, baju semua. Passion ini, passion apa? Passion bawal, passion pari, passion otek, semua ada jenis tudung dia. Tapi paling depan sekali dia tak apa? Kain kafan dia 5 lapis. Nah, ini dulu. Ini tengok. Bagus tu. Perbuatan yang bagus. Oh, inilah pakaianku sebenarnya. Yang bersama aku 5 helai. Kalau lelaki berapa? 3 helai. Siap-siap sudah. Serika siap-siap. Kain kafan kan 3 helai. Yang pasir? Serika siap 3 helai. 3 helai. Okey, letak di hanger dalam lemari. Okey, dia paling depan sekali. Buka lemari. Oh, inilah pakaian terakhirku. Ini kodku kerja. Ini baju apa? Ini baju bisnes pejabat. Bohong semua tu. Ini baju apa? Ini baju sukan. Ini baju apa? Baju cycling berbasikal aku. Tak tepi semua tu. Semua baju nanti semua dibuang saja. Yang ini saja. Sebab tu, saya kau siap-siap. 3 helai kain kafan untuk lelaki ya. Tak sangkut depan sekali di lemari kita. Sebelum ambil baju lain, ini sebenarnya pakaian aku ni. Ini pakaian asli aku. Ini kod aku, pakaian pejabat. Aku mati mana pakai Ezra tu. Tak ada siapa nak serung kod aku. Okey, blazer semua tak ada tu. Tai semua mana ada? Ada kau orang mati pakai tai? Okey, tak ada tu. Bagus. Hadza amalun hasanun. Tak kena sunnah sebab Rasulullah tak buat pun. Tapi banyak ulama dia buat begitu. Okey, dia buat begitu. Okey, macam Salim Ayyubi dia buat apa? Orang nak tengok. Salim Ayyubi diriwayatkan, Salim Ayyubi diriwayatkan apa? Dia kumpul dia mati, dekat dia mati dia wasiat dekat dia wafat. Dekat wafat Salim Ayyubi ada besar ni tanah. Dia tak. Dia kata apa? Nanti aku mati, kamu masuk lagi ya tanah ni dengan aku. Ada macam segenggam begitulah. Tanah apa tu? Habuk-habuk dia pergi berjuang jalan Allah. Dia ambil, dia simpan. Dia ambil, dia simpan. Sampai akhirnya ada besar itu. Lepas itu, dia kata nanti kau masuk kafan tu, aku nak bawa jumpa Allah. Itulah Salahuddin Al-Ayyubi. Allah jadikan di tangannya terbebasnya Masjidil Haram daripada tangan Syiah Fatimiyah. Dan di tangannya lah Allah jadikan asbab terbebasnya Baitul Maqdis. Okey, wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, mazidah ya rabb sultani. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wal batila batilan warzuqna ijtinabah wa la tajmal tabisan alaina fanadil waj'al muttaqina imama. Allahumma srif 'anna al-bala والوباء والفحشاء والمنكر والمهن والفتن ما نشر غيرك. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والمهن والفتن ما نشر غيرك. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والمهن والفتن ما نشر غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.